A'udzu billahi minasyaitonir Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah saya panjatkan rasa syukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana pada kali ini uh, berkesempatan untuk meluangkan sedikit masa bersama-sama dengan para sahabat di uh, hari yang penuh dengan keberkatan pada hari Jumaat ini untuk kita mengadakan uh, sedikit sesi live Perkongsian saya dengan sahabat-sahabat pengunjung di halaman My Learning Journey dan juga di YouTube Ayam Hasrizal. Dan pada kali ini, saya ingin mengambil peluang untuk uh, berkongsi dengan para sahabat serba sedikit uh, pandangan dan maklum balas saya uh, berkenaan dengan sebuah e-book yang dihasilkan oleh uh, sahabat saya iaitu Akhi Fairus Al-Jengkawi. Um, saya mengenali Akhi Fairus sudah agak lama bermula daripada zaman kelab uh, Mahizin fan club dahulu kemudian uh, ketika beliau aktif bersama dengan pasukan uh, Raudatus Sakinah di dalam kempen anda bijak uh, jauhi zina mm. lama dahulu kami juga pernah uh, terserempak <laughs> di Istanbul tanpa dirancang uh, ketika saya berada di sana pada tahun 2013 kalau tak silap saya jadi lebih kurang dalam uh, seminggu yang lalu, uh, saya telah dihubungi oleh Akhi Fairuz bertanya kalau-kalau saya boleh meluangkan sedikit masa untuk meninjau e-book terbaru yang beliau hasilkan uh, dan mungkin berkongsi juga maklum balas mengenainya, iaitulah uh, e-book yang bertajuk uh, Mudahnya Mengajar uh, Pendidikan Seksualiti Kepada Anak Sendiri, kalau boleh saya paparkan di sini. Uh, ini adalah merupakan uh, buku yang beliau <coughs> uh, berikan kepada saya uh, untuk saya tinjau uh, saya uh, mengetahui tentang uh, uh, tentang aktiviti ataupun avokasi yang dilakukan oleh akhi fairus ini khususnya melalui media sosial dan uh, beliau juga pernah berkunjung ke Khalifah Model School Secondary tetapi selepas saya meninggalkan uh, tanah air pada 2016 um, bila saya dapat uh, buku yang beliau berikan kepada saya ini respon pertama yang saya berikan kepada Akhi Fairuz ialah saya kena baca dulu sebelum uh, saya boleh bersetuju ataupun tidak dengan istilah mudahnya <laughs> yang menjadi tajuk kepada buku berkenaan kerana kita sedia maklum bahawa uh, seksualiti ini adalah merupakan uh, satu tabu di dalam masyarakat kita dan bukanlah merupakan satu perkara yang biasa malah mudah untuk uh, kita membincangkan berkenaan topik ini uh, bersama-sama dengan anak-anak um, dan juga anak murid. Uh, jadi saya ambil masa lama sikit lah, lebih kurang satu minggu Dan Alhamdulillah, uh, akhir virus pun uh, ada bersama-sama uh, dalam uh, dalam siaran live ini Saya tadi tak sempat nak nak mengajak kerana saya tengah duduk-duduk menung-menung Fikir saya nak buatlah sedikit sesi uh, ni secara spontan Jadi tak ada uh, perancangan apa-apa Dan macam saya sebutkan tadi, saya mengambil masa yang Uh, saya, saya beritahu kepada Akhi Fairuz Saya kena baca dulu Barulah saya boleh uh, Bersetuju Ataupun tidak bersetuju Dengan istilah mudahnya uh, Ya yeah, kerana Ia bukan satu benda yang mudah uh, Sama ada dari perspektif saya Sebagai seorang guru Ataupun seorang pendidik Mahupun sebagai uh, Bapa ataupun ibu bapa Kepada anak-anak kami sendiri kan Jadi uh, Saya tidak mengambil Masa yang begitu lama uh, Untuk menghabiskan pembacaan dan itu merupakan petanda awal bahawa buku berkenaan memainkan peranan untuk memudahkan topik tersebut dibincangkan. Jadi saya rasa saya ambil masa lebih kurang dalam 2 hari ataupun 3 hari untuk saya go through keseluruhan uh, kedua-dua nasah ibu e berkenaan uh, yang kalau boleh saya uh, paparkan uh, di sini. Yang pertamanya adalah mudahnya mengajar pendidikan seksualiti kepada anak sendiri dan yang keduanya adalah uh, mudahnya uh, mendidik anak berdepan ancaman pornografi. Kedua-dua tajuk ini adalah merupakan tajuk uh, tabu ya, di dalam masyarakat kita dan kita kekurangan uh, bahan rujukan secara praktikal yang boleh dimanfaatkan uh, untuk Um, membantu kita khususnya para, para ibu bapa melaksanakan satu amanah yang penting ini namun um, apa yang di, diketengahkan oleh akhir virus ini uh, perlu kita halusi secara uh, objektif dan uh, setuju ataupun tidak bersetujunya kita dengan isi kandungan buku berkenaan um, pada pandangan saya mestilah disampaikan di dalam bentuk yang bersifat uh, menambah baik dan uh, memberikan sokongan dan galakan Kerana mereka yang melaksanakan avokasi hal ini dalam masyarakat memang tak ramai Maka ini adalah merupakan usaha pertama Dan bila usaha pertama, of course kita expect um, ada banyak perkara yang boleh uh, ditambah baik Ataupun perlu ditambah baik uh, untuk um, um, di, di, digunakan dengan semaksimal mungkin Bagi membantu masyarakat berdepan dengan hal ini Baik, uh, saya secara peribadi, saya uh, menganggap diri saya ini sebagai seorang yang agak uh, terbuka lah ya, un, uh, dan juga uh, quite open-minded, saya tak berani sangat nak guna istilah tu uh, dalam uh, ber, berhadapan dengan topik ini uh, ketika saya berada di sekolah juga saya uh, berbincang tentang hal ini dengan murid-murid di Khalifah Model School Secondary dan kita boleh anda boleh tanyalah ya kepada pelajar-pelajar bagaimana uh, pendekatan yang saya uh, gunakan untuk menerangkan tentang hal ini dan dari semasa ke semasa uh, saya juga terlibat bersama-sama dengan uh, tim Yayasan Pendidikan Khalifah yang juga sudah agak lama menjalankan uh, bengkel ataupun kursus akil baligh uh, yang dijalankan uh, untuk Anak-anak uh, yang melangkah ke usia remaja uh, Lelaki dan perempuan Sama ada di Khalifah Model School Primary Dan Khalifah Model School Secondary Ataupun lebih utamanya adalah kepada masyarakat sendiri um, Tapi kita sedia maklum bahawa uh, Hal ini Walaupun kita ada trainer Walaupun kita ada um, Mereka yang arif tentang hal ini Untuk menyampaikan maklumat berkenaan dengannya Tetapi tenaga-tenaga pakar ataupun profesional ini tidak boleh menggantikan peranan yang boleh dimainkan oleh insan yang supposedly sepatutnya yang terbaik untuk melaksanakan hal ini iaitu daripada kalangan ibu bapa sendiri kerana ibu bapa mempunyai kelebihan yang tidak ada pada sesiapa sahaja orang luar untuk mewujudkan Uh, trust eh, ataupun uh, kepercayaan uh, di dalam sesebuah keluarga itu secara idealnya tetapi uh, sejauh manakah benda ini dapat dilakukan ataupun tidak dapat dilakukan salah satu daripada faktornya ialah kita ni ada rujukan ataupun tidak untuk membimbing. Um sebagai bekas pelajar di dalam bidang sejarah Apabila kita melakukan uh, tinjauan literatur ya ataupun literature review khususnya berkaitan dengan social history. Um penemuan kita terhadap material-material yang berbentuk erotik ya ataupun lucah uh, di dalam masyarakat kita bukanlah sesuatu yang terlalu mengejutkan. Uh, kita telah melihat ataupun menemuinya sejak uh, sekian lama. Kalau kita baca misalnya um, Hikayat Seribu Satu Malam, ya, Al-Fulailah Walailah, um, ada banyak elemen uh, erotik di dalamnya. Um, begitu juga dengan beberapa karya yang memberikan uh, panduan ataupun bimbingan. Um, saya, kalau saya sebut bimbingan tu saya teruk sangat bunyi dia. Tapi buku panduan seks berkaitan dengan amalan homosexuality sudah wujud di dalam masyarakat uh, umat Islam seawal uh, abad yang ke-10. Uh, ya yeah, um, saya tak nak sebutlah uh, siapa nama penulisnya dan apakah uh, bukunya uh, tetapi sama seperti misalnya di dalam uh, tamadun uh, Hindu kita kata ada uh, Kama Sutra maka begitulah juga di dalam uh, kehidupan umat Islam naskah-naskah yang seperti itu juga memang ada uh, banyak kedapatan. Malah uh, beberapa orang tokoh yang menjalankan penyelidikan berkaitan hal ini seperti Profesor uh, Khalid ar yang mengkaji tentang amalan dan juga mentaliti serta pemahaman paradigma uh, umat Islam berkaitan dengan homoseksualiti sebelum zaman moden juga um, ada di dalam um, rujukan kita. Namun hal-hal itu uh, tidak boleh Menje, memainkan peranannya untuk Membimbing uh, para ibu bapa Dalam mendidik anak-anak Menjelaskan apa yang benar uh, Kerana ianya bersifat uh, Sangat akademik dan ilmiah Maka kita perlukan sebuah buku yang uh, Praktikal Yang boleh guide uh, ibu bapa Jadi di situlah Pertamanya saya ingin memberikan Terlebih dahulu kredit Kepada uh, Ahli Fairuz Yang telah merangkumkan pelbagai topik yang berkaitan dengan pendidikan seksualiti ini uh, di dalam satu naskah yang mudah untuk dirujuk oleh mereka yang perlu merujuknya. Jadi buku ini bukanlah orang kata buka-buka terus masuk bab seks. Tetapi dia dimulakan dengan um, memberikan kepada kita idea bahawa Islam ini lebih banyak memberikan penekanan kepada aspek pencegahan maknanya kita perlu menyusun atur kehidupan kita dalam hal-hal yang mungkin kita terlepas pandang agar masalah seksuali, agar seksualiti tidak menjadi masalah ya kerana selalunya seksualiti ini akan menjadi masalah bila mana ada masalah besar yang terlebih dahulu terjadi dalam sesebuah keluarga misalnya uh, tentang soal menjaga aurat tentang soal Uh, bagaimanakah sebuah rumah itu perlu ada uh, sekurang-kurangnya tiga bahagian yang boleh memisahkan ibu bapa, anak lelaki dan juga anak perempuan. Dan kalau sekiranya um, apa ni rumah itu tak seideal itu, uh, maka apakah langkah um, penyelesaiannya? Dan bila saya baca uh, pandangan Archivirus. Di dalam buku berkenaan yang membincangkan topik ini, dia mengingatkan saya kepada uh, Almarhum uh, Tuan Guru Nia Abdul Aziz Nikmat pada suatu ketika dahulu uh, pernah menimbulkan hal ini menegur bagaimana rumah-rumah pangsa, -rumah, uh, rumah kos rendah yang dibina oleh pihak kerajaan tidak mematuhi ajaran Islam apabila membina rumah berkenaan dengan jumlah bilik yang uh, tidak cukup untuk memenuhi benda yang paling asas yang diperlukan oleh sebuah keluarga. Bilik kecil pun tak apa, tapi dia perlu ada bilik yang boleh mengasingkan lelaki dan perempuan. Selain daripada itu juga, dalam buku berkenaan, Akhi ada mendatangkan panduan-panduan berkaitan dengan soal bila anak boleh masuk bilik, bila anak tak boleh masuk bilik. Ibu bapa khususnya, begitu juga dengan adik-beradik silang jantina. Maknanya anak lelaki nak masuk bilik anak perempuan, anak perempuan nak masuk bilik anak lelaki, apakah adab-adabnya Semua benda ini supposedly dia macam common sense Tapi sebenarnya dia adalah merupakan sesuatu yang perlu ditunjuk dan diajar Dan ada hadis-hadis yang secara spesifik uh, menyentuh tentang hal itu Selanjutnya, kalaulah perkara-perkara itu um, sudah diketengahkan saya juga memberikan uh, kredit kepada buku berkenaan kerana turut mendatangkan beberapa perkara yang uh, agak kurang diberikan perhatian di dalam masyarakat pada pandangan saya seperti uh, larangan daripada Nabi saw uh, untuk berkongsi selimut semasa tidur. Uh, ya, yeah, um, berkongsi selimut ini uh, adalah perkara yang uh, perlu dielakkan daripada uh, menjadi amalan di dalam sesebuah rumah. Jadi walaupun kita mungkin anak-anak kita berkongsi katil contohnya, tetapi mereka perlu mempunyai selimut yang berasingan walaupun sama jantina. Kan ini adalah di antara beberapa perkara yang ada diketengahkan oleh Fairuz di dalam buku ini. So basically, um, 80% daripada kandungan buku ini adalah uh, kandungan yang Um, lulus dan saya perlu uh, memberikan kredit kepada usaha untuk mengenengahkannya. So, itu adalah strength uh, utama yang ada di dalam buku tersebut. Walaupun saya uh, masih lagi berharap agar beberapa topik lain boleh dimasukkan untuk dibincangkan di dalam uh, isu ini kerana kalau kita melihat kepada pendekatan yang digunakan oleh Nabi SAW, kita juga akan dapat melihat bagaimana baginda uh, me, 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 orang kata macam tackle ataupun menyelesaikan menangani persoalan um, pendidikan seksualiti ini bukan di dalam topik seksualiti kerana topik macam yang biasa kita sedia maklum bahawa bila kita bercakap tentang seksualiti kita akan fikir bahawa uh, anggota badan kita yang berkaitan dengan seksualiti ini adalah kemaluan seseorang tetapi, induk kepada seksualiti itu sebenarnya adalah akal fikiran, otak manusia itu yang perlu dibetulkan. Jadi, kita boleh lihat misalnya di dalam uh, satu peristiwa yang kita biasa dengar cerita ini, bagaimana seorang anak muda yang telah meminta kebenaran untuk uh, berzina. Ya, meminta kebenaran daripada Nabi SAW untuk berzina. Ia adalah merupakan satu permintaan yang kita kata bersifat melampau. Berzina itu dah satu bab, lalu minta kebenaran pula untuk berzina. Sehingga para sahabat yang ada di keliling Nabi SAW pada masa itu telah menyebut mah-mah. Ya, dalam bahasa Arabnya mah-mah itu -mah maksud, maksud dia uh, apa yang kamu merepek ni? Maksud dia kamu cakap apa ni? Ya, dan, dan mereka hendak uh, memukul Uh, anak muda ini, ya. tetapi Nabi saw uh, menghalang daripada hal tersebut berlaku dan Baginda telah memanggil anak muda itu untuk duduk rapat dengan Baginda dan berlaku dah dialog penting dan kerangka dialog itu yang saya harapkan juga uh, boleh diulas dan dikupas. Uh, di dalam buku dalam genre seperti yang dihasilkan oleh Akhi Fairuz iaitu baginda SAW tidak menerangkan tentang seksualiti kepada budak berkenaan, remaja berkenaan walaupun topiknya adalah topik seksualiti tetapi yang dibetulkan adalah pemikiran dan sikapnya jadi Rasulullah SAW nampakkan kepada anak muda itu kalau sekiranya kamu meminta kebenaran daripada aku untuk kamu berzina Um, aku juga harus memberikan kebenaran kalau ada orang lain pun minta kebenaran nak berzina sama. Tapi kalau orang tu nak berzina dan dia nak berzina dengan mak kamu, kamu bagi. Ya, itu soalan yang dikemukakan oleh baginda SAW. Dan bila soalan itu diajukan kepada anak muda ni, anak muda ni tersentak. Kerana dia selama ini berfikir hanya satu hala, iaitu dia dan kehendaknya. Tetapi bagaimana dengan orang lain yang juga ada kehendak? Dan kehendak mereka apabila kena ke atas dirinya, so what do you think? Bagaimana kalau sekiranya ada orang nak berzina dan dia berzina dengan kakak kamu. Dia berzina dengan anak saudara kamu. Dia berzina dengan wanita di dalam keluarga kamu. Kamu benarkan. Jadi, dari sudut itu, remaja tersebut uh, tersentak dan tidak boleh um, menerimanya. B maka, basically, Nabi SAW menunjukkan kepada anak muda itu bahawa keinginannya untuk berzina itu bukan semata-mata soal um libido ataupun kemahuan seksualiti um, tetapi dia juga datang daripada pemikiran yang selfish uh, kalau dalam golden rule yang selalu orang sebut kata treat people the way you want yourself to be treated kan ajak uh, uh, layan orang macam kita nak orang layan kita so kalau kita tak nak orang mengapa apakan ibu kita kakak kita uh, anak perempuan kita adik-beradik perempuan kita then why you want to do the same thing to someone else sebab bila kamu mengambil keputusan untuk berzina, kamu pasti berzina sama ada dengan anak orang, adik beradik orang, ataupun uh, isteri orang, ataupun mak orang. Jadi um, bila kita bila kita uh, bila Nabi saw buat begitu. Uh, ia telah uh, menampakkan kepada anak muda tadi uh, Tentang kesilapannya dalam berfikir Lalu Rasulullah telah memegang anak muda itu Dan berdoa kepada Allah Supaya dibersihkan hatinya Dan dipelihara kemaluannya daripada Kecelaan berkaitan dengan zina ini tadi Jadi ini adalah satu daripada dimensi Berkaitan dengan pendidikan seksualiti Iaitu meluruskan uh, tanggapan dan cara berfikir sebagai satu bentuk uh, prevention daripada seseorang itu terjebak yang uh, mungkin boleh dirumus dan diolah di dalam satu bentuk kerana uh, kita hari ini duduk di uh, zaman uh, kebejatan parafilia yang saya ada sebutkan dalam komen yang saya telah ajukan kepada Akhifarus sehari dua yang lalu. Uh, parafilia itu merujuk kepada fantasi-fantasi yang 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 bukan-bukan yang mengarut berkaitan dengan kecenderungan seks uh, seseorang. Uh, ini adalah uh, salah satu daripada perkara yang saya ingin tekankan. Apakah 20% yang yang belum diluluskan itu? Uh, ya, yeah, 80% tadi saya kata dah lulus dah. 20% yang tak lulus tu. 20% yang belum lulus itu boleh menjadi portion yang menentukan sama ada orang setuju ataupun tidak setuju dengan buku ini Dan saya sebagai seorang yang open minded uh, dalam hal ini Turut struggle dengan uh, 20% ini tadi So apakah 20% ini tadi? 20% ini tadi adalah berkaitan dengan soal uh, transparency dan juga explicity yang menjadi pendekatan yang dipakai di dalam buku ini saya yang open-minded pun rasa tak boleh nak terima bila saya baca terutamanya uh, halaman yang menyenaraikan istilah-istilah uh, salah yang dipakai di dalam masyarakat untuk merujuk kepada kemaluan lelaki dan kemaluan perempuan uh, dipaparkan di situ kemudian contoh-contoh uh, kes yang menjadi rujukan kepada akhi virus Uh, yang diletakkan dalam bentuk kita kata macam uh, capture uh, screenshot daripada uh, Facebook dan juga Twitter saya sendiri struggle bila saya baca tu uh, rasa macam suffocated dan untuk uh, mengelakkan daripada rasa tidak selesa saya itu adalah semata-mata hanya rasa tidak selesa peribadi, maka saya buat dua benda jadi uh, yeah. Yang pertama ialah uh, saya mendapatkan uh, rujukan akademik untuk cross-check dengan uh, Fairuz punya buku uh, iaitu um, sebuah buku yang uh, kalau boleh saya paparkan uh, di sini leading yes buku ni ya uh, sexuality education from an islamic perspective Uh, saya tahu buku ini wujud dan saya pernah membaca hanya satu portion kecil daripada buku ini tetapi saya tak pernah membaca keseluruhan naskahnya sebab buku ni mahal. Uh, ya, buku ni uh, untuk kami yang berada di Eropah disebabkan oleh teks dan lain-lain uh, buku ini berharga lebih kurang dalam RM500 uh, ringgit uh, senaskah uh, um, buku dalam bentuk e-book Uh, di Finland pun harga dia macam tu dekat island pun harga dia macam tu maka saya terpaksa menggunakan cara-cara uh, tertentu uh, bukan untuk beli bukan untuk cari yang pirate walaupun kalau cari PDF pirate still boleh dapat tapi uh, saya membelinya as if saya berada di Malaysia dan dengan saya berada di Malaysia saya uh, secara virtual maka dapatlah saya membeli naskah buku ini dan buku ni mahal. Ha, ya, harga dia RM300. RM298 harga dia. Tetapi berbaloi. Apabila saya beli buku ini dan saya telah memaksa diri saya untuk membaca keseluruhan kandungan buku ini uh, sebab nak menyemak 20% buku Akhifairus tu. Ha, ya, kalau saya boleh kongsikan dengan sahabat-sahabat uh, Uh, apakah isi kandungan uh, buku ini Konten, uh, okey ini adalah konten dia ya kalau sahabat-sahabat boleh tengok uh, chapter 1 and overview of sexuality education in the modern world uh, kemudian chapter yang kedua islamic philosophy of sexuality education kemudian chapter yang ketiga sexuality education in hadith literature part 1 Kemudian yang chapter 4, Sexuality Education in Hadith Literature, part 2. Uh, chapter 5, Fiqh, Rulings on Sexuality Education. Chapter 6, Myths and Misconceptions about Sexuality. Kemudian uh, bab yang ketujuh, Problems of Muslim Parents in Imparting Sexuality Education to Their Children. Uh, chapter yang ke-8, Issues and Challenges in Sexuality Education. Uh, chapter yang ke-9 foundation of curriculum for islamic education uh, chapter yang ke-10 age specific sexuality education for muslim children some practical suggestions uh, chapter yang ke-11 perception of muslim scholars towards sexuality education chapter 12 islamic sexuality education for young adults chapter 13 Major Social Challenges Faced by the Ummah Chapter 14 uh, Facing the Challenges, Strategies and Solutions uh, Dan itulah 14 chapter 232 muka surat uh, Tak ada gambar-gambar Macam buku Akhfairus ada banyak gambar Buku ni tak ada gambar teks sepenuhnya Saya baca sampai uh, family saya menjeling-jeling lah Sebab dia orang cakap saya tak dengar Uh, Dia orang sembang saya tak layan sebab saya nak menghabiskan buku ini uh, dan buku ini bagi saya adalah buku yang uh, wajib akhir virus baca <laughs> tapi nak dapat macam mana selesaikan sendiri kan eh? cari sendiri uh, macam mana sebab saya pun tak boleh nak share saya baca buku ini di dalam uh, Google Playbook. Um, ini buku yang wajib dibaca bagi mereka yang menjalankan advokasi berkaitan dengan sexuality education Sebab dia memberikan uh, seluruh uh, konteks uh, perbincangan berkaitan Tapi walaupun saya dah baca buku ini Saya still beranggapan bahawa buku Akhir Virus kelebihannya adalah Dia adalah untuk dirujuk secara uh, oleh uh, kita kata end user oleh ibu bapa khususnya sebagai rujukan. Kalau ibu bapa nak kena baca buku ni uh, boleh jadi tak sempat tak sampai uh, dia punya orang kata objektifnya. Baik. So dalam 20% itu bagi saya aspek yang saya uh, sukar untuk memprosesnya adalah pendekatan yang eksplisit. Apabila uh, di dalam buku berkenaan, Akhir Fairos mendatangkan istilah-istilah uh, yang of course kalau dalam bahasa mudah kitanya istilah-istilah tu biasanya kita akan dengar dan kita akan sebut bila kita mencarut. Uh, kan? Tetapi dia disebut berulang-ulang kali. Uh, bila saya untuk menyelesaik selepas saya membaca uh, buku ini, saya telah uh, kongsi ibu Haji Virus dengan isteri dan anak sulung kami lah. Ya, uh, untuk mendapatkan maklum balas mereka. Isteri saya sebagai seorang uh, doktor bagaimanakah sisi pandang dia. Jadi di peringkat awal, um, kedua-dua mereka memberikan sokongan yang penuh kepada buku ini. Bagi bagi isteri saya, Akhifairus adalah seorang yang berani untuk menulis tentang uh, topik ini dan apabila saya timbulkan. Tapi macam mana pula dengan aspek yang eksplisit ni? Uh, kan? Uh, kata oh tak apalah. Maknanya saya sebagai doktor juga Um, berterus terang, eksplisit saya kata eksplisit ni bukan eksplisit sebarang eksplisit kan? dan saya tunjukkan kepada isteri saya dan saya tunjukkan kepada anak saya untuk mereka melihat beberapa halaman daripada buku ini yang memaparkan istilah-istilah berkenaan jadi nampaklah macam uh, berkerut dahi, ya yeah, uh, nak proses benda tu so uh, pada pandangan saya um, kaedah ataupun langkah berterus terang dan menggunakan istilah-istilah yang dalam bahasa Inggeris disebut sebagai profanity language ya bahasa kesat uh, yang realistik tetapi dia adalah masih dalam bahasa kesat hal ini mungkin memerlukan kepada penambahbaikan kerana bagi saya uh, ada sebahagian daripada apa yang dipaparkan itu menjadi tidak sihat dan tidak selamat untuk uh, bacaan itu jatuh ke tangan kanak-kanak pertama. Yang keduanya kepada ibu bapa yang tidak bersedia. Uh, yang yang boleh terkejut dengan benda ni dan yang ketiganya kekhawatiran saya dalam soal penyakit parafilia ni paling saya khawatir ialah buku Akhi Virus itu menjadi buku porn. masuk dia orang yang sakit mental akan menggunakan buku Akhi Virus itu untuk menyokong rangsangan parafilia dia, seksual, seksual dia um, menggabungkan di antara penerangan, larangan, uh, ayat Al-Quran dan kisah-kisah benar yang terjadi itu boleh menjadi bahan uh, kepada orang yang sakit ni maka sebab itulah uh, saya melihat sebagai uh, seorang yang datang daripada latar belakang Uh, pendidikan syariah walaupun kita tahu bahawa istilah-istilah uh, yang mencarut tu terlalu common dan budak-budak ramai yang tahu dan sudah sangat familiar dengan benda ini tetapi untuk menulisnya dengan ejaan penuh memaparkannya dan kemudian otak kita tengok benda tu hasil daripada melihat dan membaca benda tu dia imprint dalam otak kita. Dia boleh memberikan kesan uh, negatif kepada uh, kepada pembaca dan mungkin kerana itu saya masih uh, lebih berkecenderungan. Walaupun saya eksplisit dengan anak saya, tapi saya masih berkecenderungan untuk membataskan penggunaan istilah-istilah yang dipakai bila bercakap tentang seksualiti ni tadi. Um, kita lihat misalnya dalam dalam Uh, al-Quran dan juga di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dan bagaimana para ulama mengupas hal ini jika dibandingkan dengan uh, mungkin agama-agama yang lain agama Islam boleh dikatakan lebih detail dalam memperincikan tentang hal-hal yang sangat private ini walaupun Islam menerangkan dengan terperinci dan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam seperti yang banyak direkodkan oleh orang yang paling dekat dengan baginda iaitu Aisyah radhiyallahu anha namun masih dijaga dari segi uh, eksplisiti bahasa kita boleh lihat contohnya perbuatan onani ataupun uh, masturbasi masturbation itu kan kalau di dalam bahasa Arab ada beberapa istilah yang berbentuk kiasan yang dipakai di dalam karya-karya itu secara bersebab Contohnya, uh, antara istilah yang dipakai ialah uh, nikah huliat, ya, uh, berkahwin dengan tangan. Itu antara contoh istilah yang dipakai. Begitu juga uh, um, perkataan, uh, contohnya um, hubungan uh, intimasi di antara suami dan isteri. Al-Quran menggunakan istilah lamastumun uh, nisa yang kalau diterjemahkan secara literal, ianya merujuk kepada makna uh, menyentuh Ya, orang kata menjamah menyentuh wanita dan tidak uh, menyebut secara eksplisit akan hal ini kerana uh, al-Quran tidak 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 boleh menjadi uh, menjadi orang kata bekalan untuk mengajar orang buat jahat uh, ya saya masih ingat lagi ketika um, saya belajar dalam bidang tafsir uh, topik uh, tafsir surah Yusuf Ya bagaimana antara benda yang ada ditimbulkan dalam perbincangan berkenaan dengan surah Yusuf ini ada disebutkan bagaimana Allah Subhanahu taala tidak memperincikan macam mana cara um, adik-beradik Yusuf itu mengatur strategi untuk menganiaya adik mereka yakni Yusuf dan uh, ulama menyatakan bahawa uh, hikmah di sebalik mengapa benda-benda tak elok itu tidak diperincikan adalah kerana tidak mahu mengajar orang Ya untuk buat uh, istilahnya untuk buat lah, ya so baca tu dengan niat untuk dapat kebaikan tapi orang belajar buat jahat dengan melihat benda ni tadi jadi di situlah pentingnya untuk kita uh, balance di antara hal ini tadilah jadi misalnya uh, bila saya berbincang dengan pelajar-pelajar uh, sekolah Khalifah dan juga dengan anak-anak kami sendiri saya nyatakan mengapa saya tidak suka dan saya marah kalau sekiranya mereka menggunakan F-word uh, dalam hal ini saya uh, mereka mereka boleh sebut secara casual sesama mereka dengan kawan-kawan mereka tapi bila saya sebut di rumah mereka macam tak boleh dengar macam, oh, oh macam manalah uh, Abi boleh uh, cakap perkataan ini jadi saya persoalkan saya kata, kenapa sesama kamu dengan kawan-kawan kamu boleh begitu casual menggunakan F-word ni tapi bila saya sendiri yang sebut kamu rasa lain macam why what is it with this word jadi saya terangkan kepada mereka bahawa uh, f word itu dan saya sebut perkataan yang sepenuhnya saya tak nak sebut di sini uh, saya sebut perkataan itu dan saya kata benda ni sebenarnya apa kalau kamu guna s word ya s word tu merujuk kepada shit lah kan kalau yang itu saya tak marah sangat, saya tak marah macam perkataan f word sebab F word itu kamu menggunakan satu perkataan yang maksudnya adalah mulia, suci, terhormat dan kamu adalah produk F word itu tapi kamu gunakan F word itu untuk mencarut. So, I cannot accept this. You don't tell me bahawa uh, we live in foreign country uh, this is a very common nowadays younger generation they don't mean anything offensive with this words it's just a, a normal word that we are using today no it's normal for them but it's not normal for us because we are muslims then we have our own understanding tentang benda ini jadi ada explicit yang saya sebut di situ tetapi walaupun dalam keadaan kami explicit bila saya tunjukkan muka surat 39 kot buku <laughs> Akhir Fairul. Anak saya jadi macam, dia macam trauma lah ya. Macam tak tahan tengok buku tu. Jadi, disitulah pada pandangan saya. Uh, mungkin, terutamanya kalau sekiranya pada masa-masa akan datang buku ini akan menjadi versi cetak. Uh, perlulah diambil kira. Sebelum buku itu diharamkan. Uh, mungkin oleh lembaga penapis ke ya, kementerian dalam negeri ke. Uh, sebelum hal itu berlaku. Saya terlebih dahulu memberikan saranan agar elemen-elemen berkenaan diletakkan tapisan. Ada sebab kenapa F word itu muted dekat televisyen. Ada sebab kenapa uh, perkataan uh, F U C K itu dibintang-bintangkan letakkan F saja. Kerana kita tidak mahu imprint benda tu dalam memori uh, menyebutnya satu bab tetapi mendaftarkannya di dalam memory is another thing and it's something yang kita nak elakkan. Kemudian perkara terakhir yang mungkin saya nak kongsikan di dalam uh, sesi kita ini juga ialah topik-topik uh, uh, contohnya uh, akhi Fairuz bermurah hati untuk uh, menyertakan uh, dialog yang berlaku di antara beliau dan anak-anaknya berkaitan dengan hal uh, sexuality ini. Uh, saya berpandangan bahawa uh, ibu bapa bila baca buku ni kena uh, jangan mengambilnya secara literal maksud dia walaupun sebenarnya tak eh cakap benda ni common sense je tapi maksud dia you jangan expect bila you berdialog dengan anak-anak anak-anak you pun akan tanya macam tu juga dan dia harus terjadi macam dalam cerita tersebut tetapi poin utama yang perlu diambil oleh ibu bapa ialah ibu bapa perlu mempunyai pemahaman yang betul tentang topik berkenaan dan bersedia untuk mengendalikan perbualan dengan anak-anak. Um, macam mana perbualan itu terjadi, you have to be prepared. You cannot force uh, your children to ask similar to what uh, akhir kids ask uh, their father. Kan? Maksudnya kita tak boleh uh, mengharapkan ataupun expect anak-anak uh, kita juga akan tanya macam anak-anak Uh, Fairuz tanya kepada ayah mereka iaitu penulis uh, buku berkenaan dan dan di situ penting ya. uh, apa lagi satu perkara uh, akhir yang saya nak tekankan basicallynya yang itulah uh, ya yeah, uh, bahagian 20%. Jadi bila saya berbual dengan isteri dan anak saya uh, saya kata macam mana saya nak bagi feedback supaya feedback saya ini walaupun di dalamnya terkandung kritikan kepada pendekatan yang dipakai oleh Akhi Fairus Tapi dia mesti dirumuskan sebagai sokongan uh, Maka saya perlu berhati-hati menulisnya Dalam bentuk yang penuh kasih sayang dengan Abang Botak ni Kan? <laughs> Bahawa saya memberikan sepenuh sokongan Terhadap usaha yang dilakukan Akan tetapi 20% itu cuba brainstorm semula dengan tim uh, ahli dan juga pakar-pakar uh, yang ada di tanah air uh, untuk memberikan maklum balas terutamanya um, psikologis kanak-kanak untuk memberikan maklum balas tentang um, aspek tersebut. Ha, ya sebab bagi saya aspek itu ialah aspek yang sangat serius. Okey ya baru saya teringat. Last benda yang saya nak sebut ialah uh, pendidikan seksualiti ini juga ada beza di antara membincangkan benda yang sama antara ibu bapa dengan anak membincangkan benda yang sama antara uh, guru dengan murid dalam kelasnya ada beza membincangkan benda yang sama dengan um, let's say macam 400 orang pelajar di dalam sebuah dewan uh, jadi kalau dalam hal ini kita sangat perlu berhati-hati kerana pendidikan seksualiti mesti hadir bersama dengan dignity, dengan maruah yang tinggi, so dia tidaklah sampai orang kata terlampau serious, sampai mengantuk tertidur, budak-budak, kita perlukan some sort of creativity untuk membolehkan budak-budak ni engage, tetapi uh, kita tak boleh macam gelak-gelak kita tak boleh uh, macam uh, menggalakkan mereka untuk menyuarakan uh, benda yang Tuhan tutup ha, yeah? Budak-budak tu tahu benda tu. Mereka tahu istilah A, B, C, D, E yang bahasa-bahasa mencarut tu. Mereka tahu tu sudah merupakan satu benda yang keji. Tetapi Allah menutupnya. Maka, janganlah pula kita suruh budak-budak tu dedahkan apa yang Allah tutup. Ha, ya? Dan saya berpandangan kita tidak perlu menguji sebanyak mana mereka tahu benda jahat tu. Dan um, kita tidak perlu menyenaraikan perkataan-perkataan uh, yang tak senonoh itu cukup mungkin beberapa, dua, tiga dan kita tahu istilah ini banyak ya. Kalau di dalam bahasa Inggeris, uh, maaf saya punya uh, apa ni dishwasher menjerit. <laughs> apa ni, okey uh, contohnya kalau dalam bahasa Inggeris di UK ada lebih satu ribu slang yang merujuk kepada kemaluan lelaki yeah? um, ada, ada lebih seribu so, if you want to list down list itu tak akan berakhir dia akan banyak tapi semuanya terangkum kepada satu, iaitu dosa, profanity language yang um, tidak diperlukan untuk memperkayakan dan membolehkan budak-budak bertindak seperti yang sepatutnya berkaitan dengan pendidikan uh, tentang hal seks tadilah maksud dia they don't need if they knew 5 they don't need to know 50 in order to think and act correctly connected to sexuality education uh, mereka tahu 5 tu pun dah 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 cukup bukan dah cukup macam tak nak tambah lagi lah. maksud dia macam itulah so it's a very delicate issue dan saya berpandangan bahawa Akhifairus akan berhadapan dengan banyak kritikan daripada pelbagai pihak uh, disebabkan oleh 20% benda tadi so you have to be prepared uh, macam mana nak membetulkan nak berdepan ke nak memperbaikinya saya telah memberikan uh, buku rujukan <laughs> yang saya uh, nyatakan di hadapan ini kalau boleh saya paparkan sekali lagi Uh, sexuality education from an islamic perspective. Tapi itulah uh, uh, kalau orang kata oh buku Akhir Fairos ni uh, mahal benda macam ni free sudahlah. Uh, kan. Kalau nak free baca Facebook beliau. Kalau nak free tengok YouTube beliau. Sama macam saya juga, saya telah menulis secara percuma di blog saya selama 23 tahun. Dan blog saya itu juga tidak tidak percuma setiap bulan uh, perlu membayar server sebanyak RM100 untuk membolehkan uh, blog itu diakses ha uh, ya yeah. supaya tak ada iklan supaya tak ada benda pop-up pop ke apa, -apa tu saya keluarkan duit saya sendiri RM100 dan ada kadang-kadang sahabat-sahabat membantu memberikan beberapa sumbangan untuk menjalankan uh, so benda tu bila orang kongsi ilmu, jangan cepat sangat untuk cakap, oh kenapa benda ni nak kena bayar ke apa ke? Sebab saya jauh lah, kalau dekat boleh bagi penampar island kan macam ah dia dah rasa macam nak mencarut, dah eh? rasa bengang. Anda boleh tengok sendirilah buku Sexuality Education from an Islamic Perspective. Saya nak baca buku ni supaya saya boleh kritik buku Akhifarus. Buku ni harga 300 ringgit. yeah in order to get the knowledge dan saya tak katalah bagus patutnya buku ni free kan kalau nak ikutkan saya nak saya nak cari buku ni PDF uh, yang yang orang kata boleh cari dekat uh, dunia gelap dalam internet tu you can actually found it uh, tapi orang nak tulis buku ni pun sikit punya susah dan kita kena ingat balik pada suatu ketika dahulu sahih al-bukhari yang sekarang ni anda cuma perlu type je dekat sunnah.com anda boleh baca dan anda boleh tengok tahrish dia. Free of charge. Tetapi pada suatu ketika, An-Nuairi menyalin senaskah sahih Al-Bukhari, mengambil masa setahun untuk menyiapkan satu salinan dan harga senaskah sahih Al-Bukhari dijual oleh An-Nuairi dengan harga yang sama nilainya dengan emas yang sama berat dengan buku tu. Ha, ambil kau. Ha, istilahnya macam tu lah. Kan? Buku yang merah ini pun harga RM500. Ha, macam uh, Nur Syukrina tulis kan. Entah buku merah tu pun RM500. Ha, takkan nak beri percuma je tak. Ha, tapi, dan juga bagi yang telah mendapatkannya, respect lah effort orang untuk tulis benda ni. Ha, tapi bagi saya, Akhir dapat komen yang teruk-teruk. <laughs> Uh, saya tak banyak dapat komen yang teruk-teruk dekat page saya. So, dekat page saya, semua orang ambik baik baik. <laughs> Sebab orang yang teruk-teruk, saya dah blacklist semua. Dan kebanyakan orang yang saya blacklist dekat page saya ialah orang-orang islamik. Islamik, mulut celupa. Orang-orang uh, yang tak islamik, tak celupa. Mungkin dia tak datang pun dekat page saya kan. Uh, so, akhir Fahidus, buatlah something. Kan? Macam mana nak buat. Jadi, okeylah. Dah merepek dah. Uh, kita dah 45 minit online saya pun dah sangat kesejukan kerana hari ini suhu sangat sejuk di island um, lebih kurang dalam kosong darjah uh, celsius jadi pada pandangan saya saya tahu saya dihubungi oleh ramai pihak yang uh, menyatakan rasa tidak setuju mereka kepada pendekatan akhir virus dan mereka khuatir kalau-kalau endorsement saya kepada buku berkenaan dianggap sebagai endorsement saya kepada keseluruhan kandungan yang ada di dalam buku Akhir Virus. maka di sinilah saya buatkan sesi online semalam saya buat sekejap dekat dekat Instagram hari ini saya buat dekat uh, apa ni dekat uh, Facebook page lebih panjang lebih kurang dalam 46 minit ini kerana saya uh, mahu menjelaskan bahawa Uh, maklum balas saya yang saya berikan kepada Akhi Fairus berkenaan dengan buku beliau itu basicallynya dalam bahasa mudahnya adalah persetujuan bersyarat. Nah, uh, yeah. ya, setujunya setuju sebab ia memang penting dan perlu bersyarat itu kerana saya ada mendatangkan komentar di dalamnya terhadap beberapa perkara dan beberapa perkara itu walaupun hanya 20 Peratus, tapi 20% itu adalah 20% yang very fundamental Dan uh, perlu dipertimbangkan uh, InsyaAllah Dan uh, begitulah sekiranya Saya just nak tanyalah Fairuz nak join tak sesi ni? Kalau nak join saya boleh uh, bagi link Klik uh, dan saya boleh masukkan Untuk kita online sama-sama Kalau nak lah sebab saya ada uh, masa lagi Kalau nak uh, boleh bagi tahu Dan saya boleh Uh, berikan link, uh, masuk dalam link tu dan saya akan paparkan dekat sini. Kalau kalau ada nak uh, memberikan apa-apa maklum balas oh, mengenainya. Boleh. Ha, ah, sekarang, yes, sekarang maksud saya. Okey, kalau macam tu saya onkan uh, interview mode. Saya harap uh, saya punya Laptop ni tak tak crash lah ya? uh, Sebab Macbook Air ni sebenarnya tidak cukup powerful Untuk mengendalikan uh, sesi online uh, Kalau siapa-siapa yang nak beli Komputer baru, jangan beli Macbook Air Di zaman Covid-19 ni Right, saya copy link Sekejap yeah, ya. Yeah. Okey. Okey. Akhir virus um, mungkin boleh uh, tengok dekat uh, WhatsApp kerana saya akan uh, letakkan link tu okay. Sekejap ya. Kalau saya paste sahaja di ruangan komen, Akhifairus boleh klik kot. Ya. Yeah. Okey, saya minta Akhifairus untuk klik link yang saya paste dekat bahagian komen tu. Cuba ya, bukan satu benda yang mudah untuk uh, kita handle benda ni dari segi aspek technicality. Kalau dapat, alhamdulillah. dan akhir Virus boleh uh, log in ni uh, direct sahaja daripada browser ataupun daripada uh, phone uh, dan tidak semestinya melalui laptop dan tidak perlu mempunyai inilah ecam live ni eh saya online ni saya gunakan ecam live okey dan sambil tu kalau ada sahabat-sahabat yang ingin bertanya satu. saya mohon maaf kerana uh, saya tidak Uh, mudah untuk mencari masa yang boleh disesuaikan dengan sahabat-sahabat uh, di tanah air kerana perbezaan masa 8 jam di antara Malaysia dengan Ireland ini uh, menyulitkan sehingga training cikgu pun saya tak boleh uh, saya tak boleh orang kata uh, buat pada masa yang biasa kena tukar pada masa lain uh, kan oh nak kena Okey. Uh, ya. Yeah. Assalamualaikum. Okey, boleh dah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Okey. Silakan. <laughs> Ahlan wasahlan. <laughs> uh. Okey baik. Uh, Tambah saya ucapkan terima kasih pada Ustaz Srizal yang saya sebenarnya tak uh, expect langsung yang Ustaz akan uh, buat live pada petang ni untuk uh, review sebab saya jangkakan hanya berbentuk tulisan tapi bila saya tengok tiba-tiba net notification uh, bersama dengan Ustaz Azrizal dalam uh, uh, petang ini jadi saya sangat terkejut dan saya kongsi kepada tempat yang lain jugalah. Okey berbalik kepada Uh, kandungan 80% yang man ustad sebutkan tadi saya uh, secara jujurnya uh, memang sangat menghargai sebab saya fikir kalau filem 80% tu ibarat 8/10 bintang lah. ya yeah. <laughs> jadi uh, yang untuk 20% uh, sebenarnya saya uh, saya juga bersetuju dengan Ustaz sebab saya rasa uh, untuk bacaan ibu bapa mungkin mereka dapat memproses sebab mereka antara eh uh, individu yang memang dah mendengar perkataan ataupun gelaran-gelaran uh, bagi nama kemaluan tu sejak daripada mereka kecil sampailah mereka dewasa. Uh, dan uh, saya menulis itu pun sebab itu adalah antara perkataan-perkataan yang saya terima bila saya pergi ke sekolah dan pegang kepada nama perkenaan. Uh, Cuma saya nampak kesilapan di situ bila mana ada perkataan yang uh, tidak sepatutnya dimention, mention uh, maksudnya tidak ada star tapi uh, ada juga di situ jadi saya rasa itu satu kesilapan pada pihak sayalah dan saya sangat hargai perkara itu dan uh, seperti mana yang ustaz bincangkan saya hari itu, uh, insya insyaallah untuk bersih cetakan nanti insyaallah ya <laughs> uh, perlu ada satu bahagian warning sama ada di muka surat ataupun sebelum masuk buat perkenaan. supaya ibu bapa dia faham uh, kandungan ini untuk bacaan orang dewasa ya kalau anak nak baca make sure parents kena ada sebelah supaya diskusi itu terus berjalan. Jadi itu yang sedikit yang saya boleh berikan maklumkan kepada para penonton sahabat-sahabat lah. Itu Ustaz yang saya boleh bukan jawapan balas tapi saya sangat hargai Ustaz punya untuk review pada petang ni. Okay. Baik. Baik. Terima kasih banyak-banyak kepada Afifairus atas kesudian untuk bersama di dalam sesi kita ni Uh, saya rasa memang laptop saya uh, sedang menderita lah ya untuk menanggung <laughs> <laughs> uh, interview ni sebab tak cukup dia punya ram dia. Tapi saya rasa sedikit okay. sebanyak uh, dah capai lah. Uh, cuma saya nak celah sikit, kita keluar tajuk. sikit Saya tahu yang Kak Malaysia dah masuk uh, waktu maghrib dan <laughs> uh, dia mengingatkan saya kepada satu peristiwa. Bagaimana pada suatu masa ketika uh, ibnu Abbas r.a sedang uh, berucap uh, pada satu satu majlis dan kemudian dia telah ditegur oleh hadirin Yang mengatakan bahawa asalah asalah ya, Maksudnya dah masuk waktu semayang semayang ya. jadi bila bila um, mereka sebut macam tu uh, ibnu Abbas r.a marah dan dia kata apakah kamu mahu mengajar kepada aku sunnah sedangkan aku yang meriwayatkan hadis daripada Nabi SAW yang baginda itu menjamakkan solat zuhur dengan asar maghrib dengan isyak uh, walaupun bukan musafir dan tidak ada ketakutan lah basically-nya Ibn Abbas pada masa tersebut tidak mahu memberhentikan sesi tersebut kerana ada benda penting yang nak disampaikan malah um, tidak menjadi kesalahan untuk dijamakkan solat. Kerana kalau diberhentikan pada masa sebut dan nanti lepas mayang sambung balik, nantilah tak ada orang. Maksud dia macam itulah kan. <laughs> So, saya, saya bukanlah Ibn Abbas <laughs> uh, tapi saya nak memberitahunya bahawa tak mengapa sekejap uh, kita terlanggar uh, azan maghrib ni sebab saya berada 8 jam uh, di island agak susah nak mendapat waktu yang ideal uh, kena dengan okay. waktu kat Malaysia kan. So itulah uh, dia punya selingan dia. Ala kuliahnya saya ucapkan uh, banyak terima kasih kepada Fairuz kerana sama-sama buku dengan saya kan ya buku mahal tu tapi taklah semahal buku yang saya <laughs> baca ni dan saya doakanlah semoga um, buku ini uh, berjalan manfaatnya dan uh, tidak ada apa-apa yang uh, boleh sempurna walau sesempurna mana pun kita cuba menghasilkannya kerana it has to start from somewhere kan dan kemudian kita akan Um, perbaiki sedikit demi sedikit dan saya doakan semoga bukan sahaja e tersebut yeah. tapi uh, advokasi yeah. yang uh, Akhi Firuz lakukan uh, di sekolah-sekolah dan mungkin sekarang ni mm. mungkin dalam format yang lain sikit dekat atas talian jadi um, yeah. bermudahkan oleh Allah SWT and please, yeah. uh, please be careful sebab pada pandangan saya when you uh, got involved dengan uh, this kind of topic Uh, anda berada di uh, dalam keadaan yang mudah untuk um, diperlakukan dalam bentuk yang tidak baik secara digital dan macam-macam lah oleh orang-orang yang sakit ni eh, yang ada dalam masyarakat so <laughs> jangan lupa untuk minta bantuan daripada Allah sebelum keluar rumah, sebelum online, sebelum jumpa dengan pelajar-pelajar uh, kena hati-hati sebab saya sendiri pun Semasa di Finland, apabila saya uh, pergi secara mingguan untuk menjalankan aktiviti uh, bermain dengan anak-anak pelarian di kamp pelarian dekat Finland, uh, terlebih awal dahulu, uh, kami sentiasa perlu mendapatkan uh, surat kebenaran pengesahan bebas jenayah daripada pihak polis. Baru kami boleh uh, buat uh, kerja tersebut. Itu adalah sistem yang ada di sini. Uh, kerana kanak-kanak sangat uh, dilindungi tidak boleh ada sesiapa yang ada rekod jenayah ke apa ke untuk mempunyai sebarang aktiviti bersama dengan kanak-kanak sekolah uh, itu masa kat Finland dululah jadi kalau dekat Malaysia tu yang boleh saya pesankan ialah mungkin kita tidak ada uh, sistem yang lengkap untuk scaffold benda tu tapi uh, insyaallah dengan hati-hati dengan tim yang baik pasukan yang baik uh, you are on the right track insyaallah tu je lah. InsyaAllah. <laughs> apa pun saya ucap terima kasih lagi sebab saya agak terkejut sebab Ustaz kata nak jemput terus kan. <laughs> <laughs> saya terus kalut-kalut, saya tak apa-apa yang patut dan ya, terus sikat rambut, uh, <laughs> eh. <laughs> <laughs> tak sempat sikat rambut. <laughs> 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 uh, nanti saya insyaAllah dalam masa terdekat ni saya akan usahakanlah oleh-oleh untuk sampai ke island. <laughs> <laughs> tak sempat. <laughs> okay insyaAllah. So, baik, baik. Saya rasa itu sajalah kot ya InsyaAllah kita jumpa baik, baik. lagi pada masa-masa yang lain So terima kasih sekali lagi Dan terima kasih kepada semua sahabat yang join sesi live ni Kita adalah lebih kurang dalam uh, 95-100 orang Mudah-mudahan mereka juga mendapat manfaat yang sebaiknya lah Daripada uh, perkongsian pada hari ini. So thank you so much uh, Kita tangguhkan subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik hingga bertemu di kesempatan yang selanjutnya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh